Malaysia jaga. Assalamualaikum, saya Aina dari Walker TV. Hari ini sekolah kami mengadakan Fit Malaysia peringkat sekolah pasangan kijang. Gaya hidup sehat, badan cergas, minda cerdas, inilah matlamat. Angin perubahan, kemajuan dikecapi, kita pewaris kemakmuran negara. Malaysia cergas, bersukan, bersenam, berikrasi bersama keluarga, berbudaya sukan, jadikanlah amalan. Malaysia cergas, Malaysia bukan rintangan, cergas satu keperluan, bentuk bangsa yang cemerlang. Malaysia Begitulah beberapa cara yang telah dianjurkan sempena Fit Malaysia. Sekian, terima kasih.